Cuma sampai G3 ni, apa beza dia in term of project, project yang boleh diambil untuk company tersebut? Okay, G1 berapa nilai dia? Okay, G1 sampai G3 dia punya beza setiap G grade ni ialah daripada nilai project tu. Okay. Okay, nilai project untuk G1 tidak melebihi RM200,000. Okay. Okay, kalau G2 tidak melebihi RM500,000. Okay. Kalau G3 tidak melebihi RM1,000,000. Tak melebihi RM1,000,000 eh? Okay. Itu G1, G3 kau. Okay, kita clear lah. Sekarang G1 sampai G3. Sebab apa G1 sampai G3 ni antara yang paling termudah lah untuk apply. Sebab dia tak melibatkan technical person.